Okey, kita mulakan Suratul Hadid. Surah yang ke-57. Ayatnya ada 29. Al-Hadid artinya besi. Ya. Baik, kita teruskan dengan bismillah ya. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Sabbaha telah bertasbih. Lillah kepada Allah. Ma oleh apa yang fis samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa huwa dan dia Al-Aziz Maha Gagah. Al-Hakim lagi Maha Bijaksana. Ayat yang kedua. Lahu kepunyaannya. Mulku kerajaan. As-samawati langit-langit. Wal ardi dan bumi. Yuhyi ia menghidupkan. Wa yumitu dan ia mematikan. Wa huwa dan dia ala atas kulli syai'in tiap-tiap sesuatu qadir amat berkuasa. Ayat yang ketiga. Huwal awalu dialah yang awal. Wal akhir dan yang akhir. Wal zahir dan yang zahir. Wal batin dan yang batin. Wahwa dan dia bikulli syai'in dengan tiap-tiap sesuatu alim amat mengetahui. Semak semula. Suratul Hadid. Suratul Hadid berkaitan dengan kekuasaan Allah Ta'ala yang telah menjadikan satu logam yang artinya besi. Besi inilah menjadi kekuatan, keperluan bagi manusia. Kayu dianggap tak cukup kuat. Batu dianggap tak cukup kuat. Tetapi besi dianggap satu kekuatan. Dipergunakan
untuk peperangan, dipergunakan untuk industri dan berbagai-bagai lagi keperluan, kerana ia mempunyai daya kekuatan. Ya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi. Telah bertasbih kepada Allah oleh yang di langit-langit dan bumi. Wa huwas samiul alim, dan dia maha gagah lagi maha bijaksana. Mensucikan Allah artinya tidak mempersekutukan Allah, tidak menduakan Allah. Ya. Itu artinya bertasbih. Subhanallah. Maha suci Allah. Itu tasbih. Ya. Pengertian tasbih itu ialah benar-benar kita mensucikan Allah. Tidak menganggap Allah itu ada anak. Tidak menganggap Allah itu ada sekutu. Dan kita memohon hanya kepada Allah. Kita sembah juga hanya kepada Allah. Itu adalah satu tanda kesucian. Kita mensucikan Allah. Yang di langit dan yang di bumi, mereka mensucikan Allah, yaitu mengesakan Allah Ta'ala. Hanya segelintir manusia dan jin yang mempersekutukan Allah atau menduakan Allah Ta'ala. Ya. Ini dinyatakan. Bukan sekadar bibir mengucapkan subhanallah tak berhenti. Daripada pagi, mengucapkan bibir tadi, berzikirlah subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi dalam segi perbuatan, dia langsung tidak mensucikan Allah. Dalam segi perbuatan, dia masih menyembah kubur. Dia masih minta kepada orang-orang yang sudah mati. Terkadang minta kepada jin dan sebagainya. Jadi, dalam segi perbuatannya, dia sekutukan Allah. Dalam segi sebutan bukan main. Subhanallah, subhanallah tak berhenti. Itu tak betul. Yang betulnya ialah praktikal kehidupan. Praktikal kehidupan kita tetap mengesakan Allah. Barulah terkesan apa yang kita sebut tadi, subhanallah. Nah, itu Allah katakan, yang di langit dan di bumi, mereka mensucikan Allah. Hanya segelintir manusia dan jin yang tidak berbuat demikian. Wa huwal azizul hakim. Dan dia maha gagah, lagi maha bijaksana. Gagah tidak ada siapa yang boleh nak mengalahkan Allah. Bijaksana. Tengoklah perbuatan Allah Ta'ala. Lahu mulkus samawati wal ardi. Kepunyaannya kerajaan langit-langit dan bumi. Sanggup manusia mengakui, oh ini langit, saya yang buat. Oh ini bumi, saya yang buat. Tak ada. Sebab itu Allah mengakui langit dan bumi ini adalah miliknya. Kita ni diibaratkan sebagai penumpang-penumpang yang ada dalam satu perahu. Macam itulah. Jadi kita adalah hamba kepada Allah. Allah yang memiliki langit dan bumi. Dan dia berhak meletakkan peraturan-peraturan hukum hakam. Sebab langit dan bumi milik dia. Semacam seorang pemerintah. Dia boleh meletakkan hukum-hukum dalam pemerintahannya. Contohnya, begitu. Jadi Allah berhak. Sebab Allah yang memilikinya. Dia berhak meletakkan hukum-hukum dan peraturan. Ini halal. Ini haram. Itu hak Allah. Yuhyi wa yumit. Ia menghidupkan. Wa yumit. Dan ia mematikan. Adakah hal ini dapat disangkal oleh manusia, walaupun manusia ini kufur durjana terhadap Allah Ta'ala. Boleh dia mengelak daripada kematian. Bila sampai kematian tadi, dia boleh sambung lagi kehidupan. Di situ dah cukup dah. Terbatasnya ilmu manusia. Kekuasaan manusia.
Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dia atas tiap-tiap sesuatu amat berkuasa. Maknanya Allah berkuasa. Jadi atas tiap-tiap sesuatu ciptaannya. Wal awalu. Dialah yang awal. Maknanya Allah adalah permulaan yang tidak ada. Ya. Permulaan al-awal, ya, yang awal, ya, tidak ada kesudahan. Ya. Dialah yang awal. Wal akhir, dan dia juga yang akhir. Akhir ini maknanya macam kita ada permulaan dan ada akhir. Tapi Allah, ya, ada permulaan dan tidak ada akhir. Ya. Itu dikatakan wal awalu wal akhir, ini adalah sifat Allah Ta'ala. Ya. Dialah yang awal, ya, tanpa ada permulaan, dan dialah yang akhir dengan tanpa kesudahan. Macam tu. Wal zahir, dialah yang zahir. Zahirnya ialah bukti, ya, ciptaannya. Adanya langit, adanya bumi, ada matahari, bulan, bintang dan sebagainya. Itu dah menunjukkan zahir wujudnya Allah Ta'ala. Ya, dalam segi zahir. Ya, wal batin, dan dua juga dialah yang batin. Yang, ya, kita wajib, ya, imani, ya, tentang sifat Allah Ta'ala yang kita tidak dapat capai oleh panca indera kita. Ya. Itulah yang batin. Wa huwa bikulli syai'in alim. Dan dia dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Apa maksudnya? Maksudnya Allah amat mengetahui, ya, dengan tiap-tiap sesuatu ciptaannya. Ya. Seorang pakai robot contohnya, maka dia buat robot. Maka, ya, kelemahan, kerosakan pada robot itu, ya, dia mengetahui. Sebab dia ciptakan. Ya, ciptakan robot tu, contoh. Ya. Jadi Allah SWT, dia lebih ilmu daripada itu. Segala sesuatu yang diciptakan baik di langit dan di bumi, ya, walaupun selai daun yang gugur ke bumi, semuanya pada ilmu Allah. Bayangkan. Ya. Ilmu Allah itu meliputi segala-galanya. Dan ada diterangkan dalam hadisnya, ayat yang 3 ni, yang nombor 3 ni, wal awalu wal akhir wal zahir wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Ini, ya, adalah, ya, kalau seandainya seorang itu selalu was-was, ragu-ragu, was-was lah, ya. Ada penyakit was-was. Menurut Ibn Abbas, ya, Ibn Abbas kata, bacalah wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Ya. Ini selalu orang penyakit was-was ni boleh merosakkan diri juga. Ya. Contoh pernah berlaku, orang yang was-was ni, ya, dia kalau nak solat, dia ambil wuduk setengah jam tak siap lagi. Dia rasa macam semua najis. Dia basuh bilik air dulu, ya, nak ambil wuduk ni. Basuh bilik air dulu, kemudian dah ambil wuduk tu, ya, dia ambil lagi, dibersihkan lagi, rasa tak suci lagi atau tak sah lagi. Sampai kena setengah jam ambil wuduk. Belum solat lagi. Solat dalam keadaan yang, ya, tak jadi-jadi. Takbir tak jadi. Ya. Jadi banyak kali takbir untuk satu solat tadi kerana, ya, dia tak penyakit ragu, ya, tak jadi-jadi. Macam tu. Akhirnya orang ini akan rasa penat dan dikhawatiri dia akan tinggalkan solat sebab dia rasa bila nak solat ni dia rasa penat sangat. Ya, dengan wuduknya yang lama, dengan solatnya yang tak menjadi-jadi, ya, itu baru pekerjaan solat, belum lain-lain lagi. Jadi penyakit ini memang akan merosakkan diri. Sebab itu Nabi Ibn Abbas mengajarkan, bacalah, suruh baca wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim.
InsyaAllah ya, ayat ini dapat ya mencegahnya daripada penyakit was-was yang melampau. Ya. Baik ya, kita teruskan ayat yang keempat pula. Wallazi. Wallazi, dialah Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Fi sittati, pada 6 ayam hari. Summastawa, dan bersemayam ia. Dan bersemayam ia alal arsy, atas aras. Ya'lamu, ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Yaliju, ia masuk. Fil ardi, dalam bumi. Wama, dan apa yang. Yahruju, ia keluar. Minha, daripadanya. Wama, dan apa yang. Yanzilu, ia turun. Minas sama, daripada langit. Ini sama ni satu. Kalau jamak yang tadi tu sama, yang atas tu ya. Kalau sama saja mana langit. Wama, dan apa yang. Ya'ruju, ia naik. Biha, padanya. Wahwa, dan dia. Ma'akum, bersama kamu. Ainama, ainama tu satu perkataan kita sebut. Ainama, di mana jua. Kuntum, adalah kamu. Dalam braket, kamu berada. Wallah, dan Allah. Bima, dengan apa yang. Ta'maluna, kamu kerjakan. Basir, amat melihat. Baca semula. Huwallazi khalaqas samawati wal ardo. Dialah Tuhan yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi. Fi sittati ayyam, pada 6 hari. Ya, 6 hari. Ya, mengikut hitungan awalnya ialah, iaitu hari dunia. Awalnya ialah Ahad.
Ya. Ahad akhirnya Jumaat. Jadi Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Ya. 6 hari. Itu dikatakan. Kemudian Sabtu. Sabtu tak disebut ya dalam hitungan 6 ini. Sebab itu orang Yahudi kata hari Sabtu Tuhan rehat. Waktu Tuhan rehat tu hari Sabtu. Itu jangan kita percaya cakap Yahudi mengatakan katanya hari Sabtu itu Tuhan rehat. Jadi kita pegang iaitu awal ialah Ahad, akhir dengan Jumaat. Itu dikatakan sitati ayam, 6 hari. Dan ada juga terkadang diterjemah dengan 6 masa, ayam dengan makna masa. Tapi pada asal kedudukan ayam daripada perkataan yaum. Yaum tu makna hari. Kalau jamaknya ayam, kalau satu yaum. Yaumul Jumu'ah. Contohnya hari Jumaat. Jadi kalau jamaknya ayam. Okey. Ada setengahnya tafsir meletakkan 6 masa. 6 masa. Alasan 6 masa tu ialah kerana pada masa ciptaan itu tidak ada siang malam. Disebutlah dikatakan 6 masa. Maknanya tak kira lah. Sama ada meletakkan 6 masa ataupun 6 hari itu pada ilmu Allah. Yang Allah sendiri telah menyatakan demikian di dalam kitabnya. Sumastawa 'alal arsh, dan bersemayam ia atas arasy. Perkataan summa di sini selalu perkataan summa makna kemudian. Tapi hanya kalau berkaitan dengan istawa. Sebab perkataan istawa di sini ialah menunjukkan sifat Allah Ta'ala. Sebab itu bila berkaitan dengan sifat Allah Ta'ala, maka kita abaikan makna-makna yang mengikut masa. Contohnya, kemudian tu adalah mengambil masa. Saya datang kemudian, jadi artinya kemudian tu mengambil masa. Jadi hal-hal yang berkaitan dengan sifat Allah mengambil masa ataupun perkataan-perkataan atau fi'il-fi'il yang berkaitan dengan madi. Madi ni dah berlaku. Boleh kita jadikan perkataan itu yang lebih layak bagi Allah. Contohnya macam kita katakan sumastawa di sini. Dan bersemayam ia. Padahal istawa tu adalah fi'il madi. Telah bersemayam ia. Tapi kita tidak terjemahkan kepada telah bersemayam ia. Kita tinggalkan perkataan telah tu yang menunjukkan masa. Summa tu pun menunjukkan masa. Kita tukar dengan makna dan. Barulah kita letakkan sifat yang layak bagi Allah. Macam tu. Jadi dan bersemayam ia, iaitu Allah, alal arsh, atas arasy. Jadi Allah sendiri yang membahasakan dalam Quran bahawa dia bersemayam atas arasy. Itu semua tafsiran akan menerangkan demikian. Hanya pegangan kita bersemayam atas arasy ni apa? Yang layak bagi Allah. Jangan direka-reka, ditafsir-tafsir, ataupun dibayang-bayangkan, tak boleh. Jadi kita pegang Allah bersemayam atas arasy yang layak bagi Allah. Dah selesai. Itu selamat kita. Orang yang mentafsir-tafsirkan ataupun membayang-bayangkan ataupun lagi satu pun menidakkan, ini semua jenis-jenis yang terkeluar daripada tafsir-tafsir
para sahabat yang mereka dulu berpegang demikian, iaitu berpegang kepada yang layak bagi Allah. Ya. Selamat kalau kita katakan yang layak bagi Allah, kita tak tahu. Nah, hanya Allah sendiri membahasakan dia bersemayam atas aras. Ya, yang layak bagi dia. Dah selamat kita. Ya, kan senang. Ya. Ya'lamu, ia mengetahui ma yaliju, apa yang ia masuk fil ardi, ya, di bumi. Maknanya, ya, Allah tahu, Allah mengetahui apa yang masuk ke dalam bumi. Contohnya hujan, ya, dan orang-orang yang mati, semua masuk dalam bumi. Ya. Baik hujan, air hujan, ataupun orang yang mati, semua dikatakan masuk dalam bumi. Wa ma yahruju minha, dan apa yang ia keluar daripadanya. Maknanya, ya, tumbuh-tumbuhan keluar daripada bumi. Ya, Allah tahu. Dan juga segala, ya, logam-logam, ya, yang dikeluarkan oleh manusia daripada bumi. Allah tahu. Ya. Kemudian, wa ma yanzilu minas sama, dan apa yang ia turun daripada langit. Wa ma ya'ruju minha, dan apa yang ia keluar padanya. Mana Allah tahu yang turun daripada langit berupa rahmat, seperti hujan contohnya, jadi rahmat kepada alam. Ya, Allah tahu. Begitu juga, ya, dengan azab yang turun daripada langit. Ya, umat-umat dulu diazab dengan hujan batu contohnya. Ya, Allah tahu. Ya, Allah mengetahui. Wa ma ya'ruju fiha, dan apa yang ia naik padanya. Yang naik apa? Iaitu amal soleh ke naik, amal jahat pun naik. Allah tahu. Yang naik kepada Allah tu, amal-amal soleh yang dilakukan oleh, ya, manusia ataupun jin. Begitu juga amal sayi'ah. Amal sayi'ah ni amal kejahatan yang dilakukan pun naik kepada Allah. Ya, wa huwa ma'akum, dan dia bersama kamu, aina ma kuntum, di mana jua kamu berada. Jadi ayat ini kalau kita faham, Allah bersama kamu di mana saja kamu berada. Ayat ini juga kita kena, ya, fahami, ya, apa yang dimasukkan, ya, ma'akum tu, bersama kamu, ya, di mana saja kamu berada. Kena letakkan, ya, penafsiran, catatkan yang bersama kamu itu ialah ilmunya. Ya, catatkan, ya, ilmunya. Ya, yang kedua pendengarannya. Ya. Yang ketiga penglihatannya. Ya. Itu yang bersama kamu. Bukan zat Allah. Ya, tapi yang bersama kamu itu ialah ilmunya. Ya. Pendengarannya dan penglihatannya. 3 tu. Itu maknanya, ya, dia iaitu Allah ma'akum bersama kamu, aina ma kuntum, di mana jua kamu berada. Mana kat mana saja kita berada, ya, Allah bersama kita. Ya, berdoa, memohon, menyembah, ya, Allah bersama kita. Ya, apa yang bersama tadi, ingatkannya, itu tafsiran dia, iaitu ilmu Allah, pendengaran Allah, penglihatan Allah. Ya, bukan zat Allah, ya. Wallahu bima ta'maluna basir, dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan basir, amat melihat. Ini dah cukup matang dalam segi, ya, akidah. Maknanya apa juga yang kita lakukan, ya, walaupun manusia tak nampak, kan Allah melihat. Ya. Dalam ayat lain, kalau kita berdua, Allah yang ketiga. Kalau kita yang ketiga, Allah yang keempat. Ya, begitu juga seterusnya. Kalau kita 4 orang, dia yang kelima. Jadi itu dikatakan, ya, Allah bersama kamu di mana saja kamu berada. Ya. Baik, ya, kita teruskan lagi. Nanti kalau ada pertanyaan boleh tanya, ya. Ayat yang kelima, ya. Ayat yang kelima. Lahu
kepunyaannya. Mulku kerajaan, as-samawati langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa ilallah dan kepada Allah. Turja'u ia dikembalikan. Al-umur akan segala urusan. Ayat 6. Yuliju ia masukkan. Al-lail akan malam. Fin nahar pada siang. Wa yuliju dan ia masukkan. An-nahar akan siang. Fil lail pada malam. Wa huwa dan dia. Alimun amat mengetahui. Bizati dengan yang empunya. As-sudur dada-dada. Baik, semak semula. Lahu mulkus samawati. Ayat 5 ya. Lahu mulkus samawati wal ardi. Kepunyaannya kerajaan langit-langit dan bumi. Ya. Allah yang memiliki langit-langit dan bumi. Allah juga berhak meletakkan peraturan-peraturan. Syarat-syarat. Itu adalah hak Allah. Kita sebagai hamba, hendaklah taati apa yang telah direncanakan demikian oleh Allah. Baik dalam segi peraturannya dan sebagainya. Wa ilallahi turja'ul umur dan kepada Allah ia dikembalikan akan segala urusan. Maknanya akhirnya makhluk ini akan kembali kepada Allah dan segala urusan akan kembali kepada Allah. Sebab itulah kalau Allah katakan kepunyaannya langit-langit dan bumi. Macam kalau kita misalkan rumah kita. Rumah kita didatangi oleh tetamu, yang tetamu itu bukanlah kerabat kita. Tapi tetamu yang datang ni merayau di dalam rumah kita sampai periksa segala bilik-bilik kita. Ini tidak patut sebagai seorang tetamu yang bukan tetamu rapat kepada kita. Kecuali ia kerabat kita. Itu tak apa. Ini tetamu, mungkin baru dikenali. Tiba-tiba dia merayau habis semua diperiksa. Itu maknanya tetamu apa jenis macam ini. Samalah dengan Allah jadikan langit-langit dan bumi. Jadi manusia ini sebagai tetamu-tetamu yang perlu menghormati pemilik bumi itu. Jadi pemilik bumi itu ialah Allah. Maka kita sebagai tetamu ini hendaklah hormati. Ada perkara-perkara sebagai tetamu boleh lakukan, ada yang tak boleh dilakukan. Macam itulah bahasa dia.
Kemudian kita teruskan ayat yang ke-6, yulijul laila fin nahar. Ia masukkan akan malam pada siang. Wa yulijun nahara fil lail. Dan ia masukkan akan siang pada malam. Itu maksudnya apa? Maksudnya silih berganti. Ya. Malam berganti siang, siang berganti malam. Ikhtilaf. Ya, pergantian, pertukaran, ya, malam dan siang. Ya. Dan pertukaran ini dilihat begitu, ya, halus, lembut, ya, tidak direntap, ya, terus malam, tidak direntap terus siang, tapi berlaku siang malam ini, ya, secara, ya, lembut, ya, bertambah, berkurang, ya, begitu perlahan. Ya. Nah, macam contoh, ya, kalau malam, ya, kita petik lampu, ya, maka keadaan malam tu terus hilang sekelip mata. Keadaan malam tu hilang bila ada lampu. Ya. Bila kita tutup lampu, ya, terus gelap. Tetapi Allah jadikan siang malam ada macam tu. Tak ada. Terus gelap. Terus terang. Contohnya. Tak ada. Macam kita buka lampu, tak ada. Tapi secara lembut. Pagi dimulakan dengan kelembutan pagi. Ya, kemudian tengah hari, petang dengan kelembutan petang. Tak terus malam. Tapi ya, adanya senja, ya, adanya tanda-tanda merah di langit, ya. Kemudian dia pun menghilang dan gelap. Kan tengok keindahan itu dapat dilihat. Ya. Ada manusia yang boleh mengingkari hal ini, yang mana, ya, boleh dia mengubah. Oh, hari ini aku tak nak malam. Dalam minggu ni aku tak nak malam. Aku nak siang saja. Boleh manusia ubah keadaan ini. Tapi, ya, Allah Ta'ala, ya, punya kuasa. Ya, dia boleh lakukan. Itu dikatakan di sini, ya, manusia tak dapat nak sangkal, ya, hal-hal atau perbuatan Allah yang sebegini. Ya. Tapi manusia ni degil. Ya, masih lagi dia, ya, tidak boleh terima dan tak reti untuk bersyukur, ya, kepada Allah SWT yang telah menciptakan hal ini, dan mereka masih lagi juga menyembah selain Allah Ta'ala. Walaupun dia tahu apa yang disembah itu adalah berupa, ya, berhala-berhala yang tidak boleh memberikan, ya, tidak dapat memberi manfaat ataupun mudarat kepada dirinya. Dan dia juga tidak dapat untuk, ya, mentakdirkan atau memperbuat bulan ataupun matahari. Ya, dia tahu. Tapi, ya, manusia ini dikudai oleh syaitan dan bersarang syaitan dalam diri dan kepalanya sehingga terpaksa tunduk dengan arahan syaitan walaupun diperbodohkan oleh syaitan. Ya, tetap juga manusia ini tunduk untuk bersyukur atau mengibadati selain Allah. Ayat selanjutnya, wa huwa alimum bizatis sudur, dan dia amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Ya. Jadi, bahasa, ya, amat mengetahui yang empunya dada-dada, maksudnya ialah isi hati. Ya. Atau maksudnya isi hati. Mana Allah mengetahui segala isi hati, ya, manusia ini. Ya. Niat, ya, itu dikatakan dalam hati kita, dalam diri kita ada satu niat. Niat itu sama ada niat untuk baik ataupun niat untuk kejahatan. Ya, terbit niat itu. Terbit niat itu yang berada fi sudur, iaitu dalam dada-dada. Ya. Maka, ya, niat-niat itu pun dapat diketahui oleh Allah Ta'ala. Sehingga dalam satu hadis dikatakan, niat nak mengerjakan, ya, satu kebaikan tadi, ya, Allah sudah tulis satu. Ya. Tapi kalau niat untuk melakukan kejahatan tidak dibuat, belum dibuat lagi, baru niat, tak ditulis. Ya. Tengok, ya,
kemurahan Allah Ta'ala. Maha mengetahui Allah Ta'ala macam mana. Baru niat. Ya. Tapi Allah sudah tahu. Itu dikatakan sifat ya Allah Ta'ala alim di sini. Alimun. Amat mengetahui. Bukan mengetahui zahir saja. Fis sudur. Yang ada dalam dada. Ya, gerak ya hati kita. Gerak niat kita. Ya, dapat diketahui oleh Allah Ta'ala. Ya. Sebab itu niat itu bukan lafaz. Niat itu adalah gerakan ya dalam hati kita. Ya. Tergerak dalam hati kita. Bukan lafaz. Ya, ini terkadang orang salah. Bila niat mesti nak dilafazkan. Bila niat nak dilafazkan. Itu yang salah. Ya. Niat itu fis sudur, dalam dada. Ya. Baik, sebelum sambung ayat yang ke-7, kalau ada nak tanya boleh tanya selang-selang. Sebelum kita sambung ayat yang ke-7. Ya, saya. Waalaikumsalam. Okey. Qarib. Wa iza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Apabila hamba-hambaku bertanya kepada engkau, sungguhnya aku hampir. Dekat. Ujibu da'watad da'i iza da'an. Ya, aku perkenankan seseruan apabila kamu menyeru akan aku. Ya. Itu maknanya berpegang kepada 3 tadi. Ya, yang dikatakan dekat, hampir, bersama. Ya. Tafsiran dia 3 tadi. Ilmu Allah, pendengaran Allah, penglihatan Allah. Itu yang dekat. Ya. Okey. Contoh, ilmu-ilmu yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Ya. Ilmu-ilmu yang diberikan oleh Allah Ta'ala, contohnya kepada manusia. Ya. Permainan ini, ya, contohnya di luar negara. Permainan bola contoh di luar negara. Ya. Di London. Tapi kita dapat melihat. Ya, dapat melihat begitu dekat di kepala kita. Di mata kita. Kita dapat lihat. Dia bermain. Padahal jauh ni. Ya. Bukan ulangan. Tetapi ya, maknanya secara live. Terus. Kita boleh lihat. Dia bermain. Dan kita dapat dekat sahaja kita lihat. Ini ialah ilmu namanya. Ilmu yang Allah berikan kepada manusia. Sedikit. Ya. Sedikit. Itu pun dapat kita tafsirkan. Apalagi ilmu Allah SWT yang meliputi segala-galanya. Jadi itu dikatakan walaupun ya itu makna tadi apa? Qarib, dekat, ya, atau bersama. Yang bersama itu ialah ilmu Allah, pendengaran Allah, Allah dengar. Macam tu. Pendengaran Allah, Allah dengar. Penglihatan Allah, Allah lihat. Walaupun diri atau zat Allah itu tidak berada bersama kita, tetapi pendengarannya, penglihatannya dan ilmunya ini ya sudah ya dekat dengan kita. Dia maha mengetahui. Ya. Itu maksud yang qarib tadi ya. Qarib. Mana dekat, hampir. Sama dengan tadi yang apa? Yang ma'akum, aina ma'kuntum. Allah bersama kamu di mana saja kamu berada.
Ya. Hmm. Oh, okey okey. Faham tu. Ya, maksudnya, ya, kita tidak perlu terpekik terlolong. Sebabnya apa? Sebabnya kita bila dah tafsirkan tadi, Allah Maha mendengar. Bila Maha mendengar, kita punya bisikan hati kita, pisudur dalam dada kita pun Allah ketahui. Jadi artinya, doa tu tak perlu terpekik terlolong. Dengan keadaan telinga kita boleh dengar dan keadaan kita berbisik-bisik berdoa kepada Allah Ta'ala, ya, Allah dengar. Tak perlu terpekik terlolong. Ya. Hmm. Jadi ada satu hadis yang mana seseorang tu di masjid, seorang itu dia berdoa, ya, begitu kuat. Ya, begitu kuat. Sehingga Rasul, ya, tepuk dia punya baunya. Dia kata, sesungguhnya Allah yang kamu seru itu bukanlah bersifat peka, ya, tapi dia Maha mendengar. Ya, jadi tak perlu kepada terpekik terlolong. Ya. Kalau satu contoh imam lah, ya, kalau imam di masjid, dia berdoa, dia tak perlu dia menjerit-jerit. Dia sekadar dia berdoa dan dia guna pembesar suara, sekadar makmum boleh dengar doa dia, cukuplah. Tak perlu dia nak terpekik terlolong. Ya. Kenapa orang kadang berdoa terpekik terlolong? Sebabnya dia rasakan Allah itu jauh. Hmm. Ya. Okey, boleh faham tak? Ah, ya. Hmm. Okey. Hmm. Aha. Oh ya. Okey, cantik tu soalan tu. Maknanya yang atas tadi samawat kan? Maknanya berkaitan kepada langit, langit-langit ya. Nah, jadi yang bawah ni disebut yanzilu minas sama. Ia turunkan daripada langit. Langit ni, ya, langit yang pertama yang atau dibahasakan yang di atas. Maknanya turun itu adalah hujan, contoh ya, hujan. Hujan itu ya adalah daripada atas. Jadi artinya sama ini ia menunjukkan atas. Yang di atas kita. Bukan dia turun daripada langit pertama. Bukan kalau kita sebut biasanya, cuba tengok langit. Kita akan memandang ke atas. Itu bahasa yang biasa digunakan. Mana sama itu menunjukkan atas. Atas kita. Bukan sama ni pada langit pertama. Langit pertama kita tak sampai. Ya. Hujan ini kan daripada awan di antara langit dan bumi. Jadi kedudukan hujan itu kan di atas. Itu dikatakan sama. Macam seorang nanti saya tunjukkan macam seorang hamba yang diuji oleh Nabi. Orang ni disyaratkan dia kena memerdekakan seorang hamba. Ya, dia kena memerdekakan seorang hamba, lalu diuji oleh Nabi. Ya, keimanannya sebab syarat orang itu mesti dia memerdekakan seorang hamba mukmin yang beriman. Lalu Nabi pun uji. Ya. Dia kata, "Aina Allah?" Di mana Allah? Kata hamba ini, "Fis sama." Di langit. Sambil menunjukkan tangan tu ke atas. Jadi menunjukkan di atas. Kemudian, man ana? Siapa aku? Ya anta Rasulullah. Engkau Rasulullah. Kata hamba ni.
Nabi kata, anta mukmin, engkau beriman. Itu maknanya. Ya. Baik, ya. Jadi sama di sini, ia menunjukkan kata-kata di atas. Jadi apa yang di atas itu dikatakan sebagai sama, langit. Ya. Tapi kalau Al-Quran turun, ya, Al-Quran turun ya daripada langit, ya, diturunkan daripada langit ke bumi. Jadi Quran itu diturunkan secara beransur-ansur di bumi, ya, dan sudah turun. Itu baru dikatakan turunnya di langit, ya, yang pertama. Kemudian turun ke bumi secara beransur-ansur. Jadi bahasa ni kena faham, ya, yang dikatakan sama tu ialah menunjukkan atas. Okey, ya. Saya? Hmm. Ha. Ya. 6 hari macam mana? Ini mengikut kepada tafsir yang menerangkan, ya, 6 hari itu ialah hari dunia. Katanya hari dunia ini Jumaat, Sabtu, Ahad. Jumaat pula. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat sampai Jumaat. Ya, dan kemudian tidak disebut pada hari Sabtu. Tidak disebut. Ya. Jadi hari Sabtu ni itu yang dikatakan, ya, orang Yahudi yang mengatakan bahawa hari Sabtu waktu itu Tuhan rehat, katanya. Jadi perkara ini ia tidak boleh diterima sebab itu hanya kata orang Yahudi, bukan nas. Ya. Hanya Allah nak mengatakan 7, bukan 7 pula, 6, ya, bukan 7. Ya. Tapi hari Sabtu itu hanya tidak disebut. Ya. Dan terkadang yang selamat lagi ialah mereka yang mengatakan 6 masa, 6 masa, ya. Bukan 6 hari tapi 6 masa. Dengan alasan katanya masa itu tidak ada siang malam. Tidak ada matahari dan bulan. Jadi dikatakan 6 masa. Ya. Tapi tak kira lah. Sebab dua-dua ini pun ada uh, keterangan dia. Jadi hanya kita sebagai hamba Allah Ta'ala mengikut tafsir yang layak bagi Allah lah. Yang Allah lebih mengetahui. Atau katakan Allah A'lam. Allah lebih mengetahui. Itu lebih selamat lah. Ya? Ataupun Wallahu A'lam. Itu bahasa macam tu lebih baik lah. Ya? Allah lebih mengetahui. Ya? Dia menciptakan langit-langit dan bumi. Bermakna langit dan bumi diciptakan dalam masa, ya, 6 hari saja. 6 hari saja. Ya. Itu dikatakan summa di situ tak boleh letak kemudian. Terkadang kalau orang letak kemudian, mungkin dia tak memahami hal-hal sifat Allah. Sifat Allah ni banyak perkara yang kita kena letakkan makna yang selayaknya. Kadang fi'il tu fi'il madi, ya. Jadi kita letak terjemah kadang maha pun ada. Ya. Contohnya sami Allah, huliman hamidah. Sami'a. Sami'a tu fi'il madi, telah mendengar Allah oleh Allah. Tapi kita tidak terjemahkan telah mendengar oleh Allah. Kita katakan maha mendengar Allah. Macam tu. Ya.
Macam ayat-ayat yang dulu kita jumpa, ayat-ayat yang bentuk jamak, ya. Kadang Allah gunakan perkataan jamak, ya. Macam surah Waqiah, ya. Allah katakan mana-mana jamak kat situ, ya. Tapi kita tidak terjemahkan makna jamak, ya. Makna ramai, ya. Contohnya misal kata surah Waqiah tu yang menunjukkan antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Adakah kamu yang menanamnya atau atau kamu yang menumbuhkannya atau kami yang menumbuhkan? Jadi ya, soalan itu zari'un tu jamak. Kalau nak diterjemah orang-orang yang menumbuhkan. Tapi nahnu zari'un, kami kata Allah yang menumbuhkan. Jadi menunjukkan bahawa kita tak boleh terjemah jamak, ya. Itulah cara-cara nak memahami supaya kita tak tergelincir dalam memberi makna terjemahan ini, ya. Lagi ada pertanyaan? Oh ya. Jadi mengikut Quran, ya, siang dan malam ini bermula daripada malam. Mengikut Quran. Sebab itu kita punya kiraan ni, kiraan kita hari. Ya, sebenarnya hari itu bermula daripada malam. Wal-laili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. Wal-laili dulu baru wan-nahar. Biasa Quran akan menunjukkan demikian. Artinya, pemulaan hari itu bermula daripada malam. Contoh maghrib, ya, maghrib dah mula hari untuk esok. Hari untuk esok. Itu maghrib. Contohnya macam tadi, macam malam tadi dikatakan malam Ahad. Jadi harinya hari Ahad. Macam tu. Jadi artinya bukan menunjukkan malam tu lebih besar, tapi menunjukkan malam bermula daripada malam baru siang. Ada lagi? Jadi apa bezanya satu menunjukkan bulan matahari yang ini bulan yang lain. Ya, maknanya bulan dan matahari Allah tundukkan mengikut arahan, ya. Dia tunduk mengikut arahan Allah Taala. Ya, sedangkan malam itu dimasukkan pertukaran. Pertukaran siang dan malam. Ya. Jadi perjalanan matahari dan bulan itu tunduk, maknanya tunduk mengikut arahan Allah, mengikut galaksi dia lah. Ya. Dan siang dan malam ini dengan makna masuk ni ialah, ya, dengan arti pertukaran. Ya, pertukaran malam dan siang macam tu. Ya. Macam tu. Faham tak maksud macam tu? Okey. Alhamdulillah. Jadi sekadar itu dulu kita punya kuliah, insya-Allah kita sambung lagi.